Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam keluarga Malaysia, salam sihat sejahtera. Yang berbahagia Datuk Harjit Singh, Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan Malaysia, Datuk Timbalan Ketua Setiausaha, Dr. Azman, Dr. Muhammad Razi, Timbalan Ketua Pengarah, Dr. Asmayani, Nur Hayati, Timbalan Ketua Pengarah, Dr. Kelvin Loh, Managing Director and Chief Executive Officer, IHH Healthcare, Mr. Jean-François Na, CEO of IHH Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pertamanya saya merakamkan ucapan terima kasih kepada semua yang terlibat dalam pemeteraan ataupun termeterainya perjanjian persefahaman antara Kementerian Kesihatan Malaysia dan IHH. Seperti mana yang kita sedia maklum, jumlah kes baru kanser telah meningkat dari 10 juta pada tahun 2000 kepada 19.3 juta pada tahun 2020, iaitu peningkatan sebanyak 93%. Di Malaysia, Kementerian Kesihatan Malaysia melaporkan peningkatan kes sebanyak 11% bagi tempoh 2012 hingga 2016 berbanding tempoh 2007 dan 2011. Dianggarkan 1 dari 10 lelaki, 1 out of 10 men, dan 10 dari 9 wanita, 1 out of 9 women in Malaysia are highly likely to be diagnosed with cancer. Kematian akibat kanser merupakan sebab utama kematian di hospital swasta, iaitu 35%, dan sebab kematian keempat di Hospital Kementerian Kesihatan Malaysia. Cancer represents the number 1 cause of death in private hospitals in Malaysia, and in public hospitals it's number 4. Kanser juga antara 10 sebab utama kemasukan ke hospital, both the public sector and the private sector, for hospitalization, dan juga merupakan penyumbang yang tinggi untuk kematian di Malaysia. The burden of care for cancer is increasing in Malaysia. This has to do with multiple factors. One, of course, is related to the NCD epidemic, the epidemic of non-communicable disease, lifestyle factors like high-risk behavior, smoking, which is why I have a big fight against big tobacco, and also with demographic changes, highly urbanized society, increased levels of stress, aging population as well. All of these factors have resulted in cancer and cancer cases to rise in Malaysia. Cancer care is complex, cancer care is difficult, and cancer care, most importantly, is costly. It's expensive. One of the priorities for the Ministry of Health is to ensure that universal health coverage means access to all forms of treatment, including treatment for cancer, and including cutting-edge treatment for cancer. Which is why we at the Ministry of Health, we were very excited to receive a proposal from IHH in May, saying that they want to start a special program, not just to provide cancer treatment for MOH's patients, but also to allow for our oncologists to come to IHH facilities and to utilize the gamma knife machine and the linear accelerator. What was it in Malay again, Kelvin? Pisau gamma dan pemecut, pemecut linear. It's correct, right? Yeah, I think so too. Exciting stuff, basically. Linear accelerator basically customizes electrons so that they conform to the shape of the tumor, and you just target the tumor. Is that right? There you go. So we're of course very excited
with CSR initiative by IHH, and more importantly, I think it expands on the private-public partnership that we saw grow during the pandemic. How we work together not just for the vaccination, but also decanting patients to private hospitals, using the private clinics as COVID assessment centers and as treatment outlets for the public. And I think that was a great wake-up call for all of us, not just at the Ministry of Health, but also in the private hospitals and the private clinics, that the resources should be more optimized between us. We have to work out innovative funding models for us to make this sustainable, because the last thing we want is for it to start and end with just 500 patients. We want this to expand, but we want it to be worth it for both of us, and we have to work out what that means in the long term. Of course, it wasn't easy to get here. It's easy for the layperson to think, why not just get Ministry of Health doctors to operate or to provide treatment in private hospitals. What the layperson doesn't understand, perhaps, is that medicine is a highly regulated industry, and there are multiple layers of regulations and multiple layers of ethical approvals that need to be conformed with, credentialing, etc., before you can practice in a particular facility. But I'm happy to say that from May till September, we've got it all done. Thank you to Kelvin, thank you to everyone, Francois, thank you to Ivan, and thank you to Bahagian Perkhidmatan and everyone who's worked hard on this to make this happen. Because at the end of the day, yes, we need to dot the I's and cross the T's, but the most important thing is that we are here and that we can get started immediately. I've seen the flow chart on how this is going to happen. I think it's all in place now, Jean-Francois, I think no problem, yeah? No problem. So we look forward to this, and most importantly, we look forward to better outcomes for our patients. And if this is a model for future collaborations, then I think we can start talking about expanding the initiative, not just at one or two hospitals, but across the IHH hospitals, and even with other private healthcare providers. We are also trying to provide better oncology services across the country. We have our flagship Institute Cancer Negara, which is in Putrajaya. We have in principle agreed to set up another cancer center in the northern state of Kedah, which will cater for the northern areas, and we are currently in discussion with the Sarawak state government to establish a cancer center in Sarawak as well. So perhaps those three cancer centers can also collaborate with IHH. I know you have hospitals in Penang that can also collaborate with our cancer center once it's ready in Kedah. It's not too far, it's about an hour away, so we can continue to discuss this. So once again, thank you to IHH. Another brilliant example of public-private partnership, of trying to make sure that the dichotomous healthcare system in Malaysia, the public-private healthcare system, works together. We've torn down the wall during COVID. Let's make sure that wall stays down and we can deliver better outcomes to all Malaysians, regardless of where they come from. Thank you very much. Majlis mengucapkan ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat Khairi Jamaluddin atas ucapan tadi. Mohon Yang Berhormat untuk terus kekal berada di hadapan bagi menyaksikan sesi menandatangani Memorandum Persefahaman. Dengan itu, Majlis mempersilakan Yang Berbahagia Datuk Haji Singh, Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan Malaysia, Yang Berusaha Dr. Muhammad Azman bin Yaakob, Orang Bahagian Perkembangan Perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia, Yang Berusaha Dr. Kelvin Loh, Ketua Pegawai Operasi IHH Healthcare Malaysia, Yang Berusaha Encik Sean Francois, Ketua Pegawai Eksekutif IHH Healthcare Malaysia, diiringi oleh Encik bagi sesi menandatangani Memorandum Persefahaman antara
Kalau menghadiri persefahaman ini adalah perkhidmatan radioterapi dalam rangkaian hospital IHH Healthcare Insurance. Hadirin sekalian, kini tibalah masa yang ditunggu-tunggu sesi menandatangani Memorandum Persefahaman. Dimohon Yang Bagi Datuk Tuan maka sempurnalah sudah sesi menandatangani Memorandum Persefahaman antara Kementerian Kesihatan Malaysia dan Rangkaian. Sekian penghargaan dan terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Datuk Haji Singh, Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan Malaysia dan itu. Agak sikit. Audio. Yang nak tanya itu warna biru tu di depan lah. Yang rahsia sangat soalan dia tu. Yang rahsia sangat soalan dia tu tadi di PC tu. Depan. Bukan nak biar dia buat soalan kau tu. Soalan dia biru. Takut. Oh kita. Okey. Alright. Tapi gelap lah. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sama kerja tak? Tidak sama Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey ni audio. Video okey belakang ni.
Okey, set. Oh lama semua pakai. Okey. Cepat saya kena balik. Right. Okey. Ya. Okey, yang berkenaan dengan majlis hari ini. Ya, ini adalah satu perjanjian yang sangat bersejarah. Ya, sebab mungkin tak pernah kita buat pada skala yang besar begini. Biasanya kita pernah bekerjasama dengan hospital swasta, tetapi tidaklah pada skala yang besar. Yang ini 500 pesakit, kalau tak silap saya 500, right? 500 patients, cancer patients daripada hospital kerajaan, pesakit yang sedia ada akan dipilih. Pilihan itu dibuat oleh pihak KKM, oleh pihak hospital dan pakar onkologi, dan mereka akan dirujuk tengok pada kesesuaian, sama ada kanser mereka sesuai untuk dirawat melalui gamma knife dan juga linear accelerator bagi radioterapi. Dan kalau onkologis mendapati bahawa mereka sesuai untuk menjalani rawatan ini yang disediakan di hospital IHH, maka mereka akan dipilih dan akan dirujuk ke sini. Dan prosedur itu juga akan melibatkan onkologis daripada KKM. Sebab itu dia mengambil masa sikit, sebab bila nak mengamalkan perkhidmatan perubatan di fasiliti swasta, dia mesti dapat kelulusan daripada fasiliti tersebut. Proses yang dikenali sebagai credentialing. Jadi setelah proses itu dapat dilaksanakan, barulah pakar daripada hospital awam boleh memberi rawatan di hospital swasta. Jadi semua tu dah selesai, dan saya rasa dalam tempoh sebulan 2 ni bolehlah kita mula dengan rawatan ini. Ini ditaja sepenuhnya oleh pihak IHH, dan kita tengok dulu kejayaan program ini, dan sekiranya kita nak melanjutkan program ini, bolehlah kita bincang kemudian sama ada kita bayar sikit ataupun ada elemen tajaan dan sebagainya. Walaupun saya ucapkan terima kasih kepada pihak IHH kerana ini adalah langkah yang sangat-sangat berkesan untuk memperkenalkan teknologi yang terkini dan rawatan menggunakan teknologi yang terkini kepada pakar daripada KKM dan juga kepada pesakit kanser yang sedang merawat di fasiliti KKM. Okey. Adakah langkah ini adalah langkah awal daripada KKM untuk menyumbal luar setengah perkhidmatan KKM? Penyumbaluaran bukanlah satu perkara yang baru. Kita dah melaksanakan penyumbaluaran sebelum ini. Cuma penyumbaluaran dari segi jangka masa panjang yang strategik sedang difikirkan oleh pihak KKM, dan mungkin ini boleh jadi satu model. Tapi model ini dibiayai oleh IHH. Penyumbaluaran itu adalah sesuatu yang mana kita bayar fee for service. Jadi dua perkara yang sedikit berbeza, tapi dari segi mekanisme pelaksanaan tu mungkin ini boleh jadi model kepada penyumbaluaran. Ada model penyumbaluaran di mana kita outsource sepenuhnya kepada perkhidmatan swasta, ataupun kita boleh ambil konsep ini di mana kita menyumbalua tetapi dengan kepakaran daripada KKM datang menggunakan peralatan di hospital swasta.
Jadi ini adalah salah satu daripada model dia. Ya. Politik sikit boleh? Ya. Apa? Katanya ada tawaran daripada No. Ustaz untuk bagi tadi dia. Saya takkan jawab soalan. Lagi soalan lain. Ya. Zaid Ibrahim bersedia KKM untuk beri ubat yang sama kepada bekas Perdana Menteri lah. Ubat bersama macam mana? Ubat darah tinggi. Dalam prosedur penjara, sekiranya banduan sanggup untuk membeli bekalan ubat sendiri dan tidak mahu menerima ubat yang dibekalkan oleh KKM, saya difahamkan boleh dibenarkan. Jadi tidak ada masalah pun. Dan perkara ini telah pun saya maklumkan kepada keluarga. Sekiranya mereka nak bekalkan ubat jenama brand name kepada Datuk Seri Najib, tidak menjadi masalah, ya. Cuma ubat yang kita bagi di hospital tu ubat generik lah. Tapi kalau dia nak bawa ubat dia sendiri, tak ada masalah. Dan perkara ini telah dimaklumkan kepada apa nama ni, ahli keluarga beliau. Cuma pada hari tersebut memang dia ada di HKL, jadi kita bagi yang generik. Tapi saya difahamkan di penjara pun memang Datuk Seri Najib bawa bekalan ubat dia sendiri. Jadi kita pun telah tidak ada masalah kalau dia nak bawa bekalan ubat itu, dan saya difahamkan dia memang dah bawa dah ke HKL. Dia boleh guna saja bekalan ubat dia. Sebab saya cek dulu dengan penjara peraturan dia, dan peraturan dia kalau sekiranya banduan itu memilih untuk beli dan family dia bekalkan ubat melalui penjara cek ubat tu tak ada apa-apa dalam tu, dia boleh bagi kepada banduan. Dan itu pun telah berlaku. Dan di HKL pun saya maklumkan kepada pengarah, kita amalkan benda yang sama lah. Kalau di penjara dia boleh gunakan ubat dia, bila bekalan tu dah sampai digunalah. Tapi pada hari tersebut memang kita bagi apa yang kita ada lah. Itu yang ada pada HKL. So tak timbul yang kita menafikan dia. Pada hari tersebut memang sebelum dia discharge tu, amalan biasa hospital kerajaan, sebelum kita discharge patient, kita akan hantar dia balik dengan bekalan ubat yang dikeluarkan oleh farmasi hospital. So ubat daripada farmasi hospital kami di KKM ni adalah ubat generik. Jadi kami bekalkan dia lah dengan ubat generik tersebut. Tapi saya difahamkan dia dah dapat ubat brand name je lah. So, okay, tak ada masalah. Okay. Alright, terima kasih. Thank you. Thank you so much. Yeah? Thank you.